Hello, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Khalis, peguam farmasi di Kaisar Farmasi. Hari ini saya nak buat perkongsian tentang ubat batuk X-Cough. Bagusnya ubat batuk X-Cough ini, ia merupakan campuran herba-herba premium yang terpilih yang digunakan khas untuk mencegah dan merawat batuk. Antara bahan-bahan utama yang ada dalam ubat batuk X-Cough ini adalah seperti daun ivy. Daun ivy sangatlah bagus untuk mencairkan kahak dan juga menghentikan batuk. Daun ivy ini boleh didapati dari kebanyakan ubat batuk herba yang lain, sebagai contoh ubat batuk Prospan misalnya. Okey, seterusnya ubat batuk X-Cough ini juga turut mengandungi ekstrak madu. Madu sangat tinggi dengan antibakterial dan juga anti-inflamasi, sangat bagus untuk membantu mengurangkan sakit tekak dan juga membantu mengurangkan batuk dengan cepat. Selain itu juga ia mengandungi khasiat cordyceps. Cordyceps sangatlah bagus dan juga sangat mulus penggunaannya untuk menghentikan batuk dan juga tinggi dengan anti-inflammatory. Selain daripada itu, ubat batuk X-Cough ini juga mengandungi herba-herba terpilih yang lain seperti Fritillaria cerosea, Phylum Erythrotriae, Platycodium grandiflorus dan juga beberapa lagi herba yang terpilih yang terbukti secara saintifik boleh membantu mengurangkan batuk dan mencairkan kahak. Jadinya, dengan adanya campuran-campuran herba ini menjadikan ubat batuk X-Cough ini sangatlah premium dan juga eksklusif dan sangat berkesan kepada mereka yang mengalami batuk yang berpanjangan dan juga berserta dengan sakit tekak. Satu lagi yang bagus tentang ubat batuk X-Cough ini, ia menggunakan air yang ditapis dalam proses pembuatan ubat batuk ini, menjadikan ubat batuk ini sangatlah eksklusif dan berkesan. Jadinya ubat batuk X-Cough ini sangat sesuai digunakan untuk satu isi rumah, daripada budak sehinggalah orang dewasa. Jika anda berminat, boleh dapatkan di mana-mana cawangan Kaisar Farmasi yang berdekatan dengan anda. Itu sahaja perkongsian pada hari ini. Kita jumpa lagi. Assalamualaikum.